بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أرنا الحق حقّه وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطله وارزقنا الشنابه الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله Alhamdulillah pada hari ini kita memasuki juzuk ke-24 di mana kita dapati bahawa dalam juzuk 24 ini adalah penyambungan surah Az-Zumar. Okay, seterusnya kita masuk surah Ghafir dan surah Fussilat dan akan disambung lagi surah Fussilat itu pada juzuk ke-25 insya-Allah. Baik berkenaan dengan Az-Zumar Okay, Az-Zumar kita lihat bahawa fokus Mesej yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Az Zumar ini adalah ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yaitu kita dapat, kita akan dapati pada awal-awal ayat yang kedua dan itu lagi kita lihat fa'bud fa'budillah mukhlisan lahud Ya, eh, jadi kalimat mukhlisan lahuddin ya, eh, Kalimat ikhlas Itu disebut oleh Allah SWT dalam ayat yang kedua Kemudian kita akan dapati lagi eh, Pengukuhan daripada mukhlisan itu pada ayat 11 Dan ayat hingga ayat 14 Antaranya Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahuddin ya, eh, Qul inni uh, Apa tu? Uh, dan kemudian dia ada cakap bahawa aku ini takut untuk uh, melakukan sesuatu yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini kalimat mukhlisan lahudin eh ikhlas dalam beribadah yang eh, semata-mata menyembah hanya kepada Allah bukan kerana menunjuk-nunjukkan orang, bukan kerana ingin nama, bukan kerana inginkan kekayaan dan sebagainya. Ini eh merupakan keindahan di dalam surah Az-Zumar. Eh, di mana kita lihat juga pada ayat yang ke-29 Allah Subhanahu Wa Taala ini memberi perumpamaan eh, perumpamaan seorang hamba yang memiliki banyak tuan eh, tuan yang dia kena serve banyak tuan-tuan dia dia banyak bos dia dengan seorang hamba yang hanya memiliki satu satu tuan eh, jadi maknanya pastilah yang yang memiliki satu tuan itu dia maknanya lebih lebih apa tu fokus dalam pekerjaannya eh lebih dapat uh, lebih dapat uh, melaksanakan apa yang di yang diperintahkan oleh tuannya. Jadi ini satu perumpamaan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan eh, agar secara logiknya eh, manusia itu balik kepada keesaan Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian anda akan dapati juga di dalam ayat 53 hingga 54 eh, surah Zumar ini di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan walau wahai manusia kalaulah kita ini melakukan dosa eh kita tersilap langkah, kita kita israf, kita terlampau eh melalai dilalaikan oleh dunia maka Allah Subhanahu taala suruh kembalilah kepada Allah yang Esa la taqnatu min rahmatillah eh jangan kita berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu eh, taala dan Allah Subhanahu taala itu membuka pengharapan bagi orang yang melampau batas dan menjanjikan keampunan atas dosa-dosa jika mereka itu kembali kepada Allah dengan bertaubat baik jadi kita lihat fokus surah ini tentang ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala eh semata-mata tapi maka maka kenapa surah ini dinamakan Az-Zumar yang eh, iaitu rombongan ha, ini suatu yang indah yang mana kita akan dapati pada ayat-ayat yang terakhir dalam surah Az-Zumar ini eh, dari mulai daripada ayat 71 Allah SWT mulakan dengan eh, rombongan orang yang mengingkari Allah wasiiqa alladziina kafaru ila jahannam mazumara ayat 71 okey dan maksudnya kita kita cuba bayangkan eh bahawa kita ni nak pergi jalan ikut rombongan ha eh ikut rombongan bas siapa yang tak suka ikut rombongan eh ha jadi satu bas tu kita semua nak pergi nak pergi jalan eh, jadi nak menunjukkan kepada kita keikhlasan itu adalah suatu suatu intipati yang penting dalam agama ini apabila kita ikhlas kita akan mengajak kawan-kawan eh, di sekeliling kita semua akan terkesan dengan keikhlasan itu lantas kebaikan itu akan akan tersebar luas eh, di kalangan mereka yang berada dalam rombongan serombongan itu maka Allah Subhanahu Taala kata maka masuklah kita eh, dalam rombongan orang-orang yang baik Ya, eh, jadi untuk orang-orang yang beriman wasiqa ladzina taqaw rabbahum ila ila al jannati ya, jadi maksudnya Allah Subhanahu wa taala ni suruh kita carilah kebaikan bersama-sama berjamaah ya, eh, dan Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan kita eh, secara dalam syurga itu dengan berjamaah Okay. Dan satu lagi keindahan yang kita boleh tadaburkan pada ayat 71 dan 73 ini kita akan dapati apabila rombongan orang-orang yang kafir itu yang ingkar kepada Allah itu melalui kena jalan untuk menuju ke menuju ke neraka tiba-tiba tersentak mereka eh futihat futihat bab benar terbuka eh terbuka pintu pintu neraka itu maknanya nak nak tunjukkan terperanjak eh, terperanjatnya rombongan itu dengan kedahsyatan kedahsyatan aa, keadaan eh, di dalam neraka tersebut. Namun apabila kita melihat ketika Allah Subhanahu eh, Wa Taala menggambarkan rombongan orang-orang yang beriman apabila mereka memasuki syurga wa futihat kalimat wow itu disebutkan kalau di atas tadi tak ada kalimat wow maknanya daripada jauh lagi contohnya kita ni nak pergi contoh nak ambil contoh apa eh negeri mana kita nak pergi pergi Taj Mahal lah contoh Taj Mahal eh daripada jauh kita dah nampak keindahan Taj Mahal tu oh, jadi kita dah berjauh jauh kita dah tersenyum-senyum happy happy eh, nak pergi dekat situ tu jadi semua keinginan nak cepat-cepat jalan sama-sama nak pergi menuju ke tempat yang indah tersebut eh subhanallah jadi inilah dia di antara kemukjizatan keindahan ayat-ayat suci Al-Quran hanya dengan menambahkan satu kalimat wow itu Allah Subhanahu taala telah telah menggambarkan eh betapa indahnya eh, kenikmatan apabila kita dapat berombongan bersama-sama menuju syurga Moga Allah Subhanahu Wa Taala menghimpunkan kita semua bersama-sama ini eh, dalam rombongan menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Dengan keberkatan bulan Ramadhan, dengan keberkatan Al Quran Al Karim. Amin ya rabbal alamin. Baik, seterusnya kita pergi kepada surah yang seterusnya, surah Ghafir. Okay. Surah Ghafir ini eh, dinamakan surah Ghafir itu kerana menyebut sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengampun. Eh, maha pengampun dan Maha penyayang. Okey. Kepentingan ataupun a uh, message yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala eh di antara message yang disampaikan dalam surah Ghafir ini adalah kepentingan berdakwah dan serahkan eh lepas dah berdakwah serahkan urusannya itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala sama ada berhasil atau tidak seruan kita namun tugas kita sebagai seorang muslim harus menyebarkan dakwah seperti mana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni walau ayah, eh walaupun tak kita tahu sikit sebarkan sebarkanlah dengan kasih sayang sebarkan dengan akhlak yang baik sebarkan dengan senyuman eh dan sebarkan keindahan Islam dengan ramah mesra eh dengan itulah yang dimaksudkan dengan dengan surah ghafir matlamat yang ingin di di apa tu dapati dalam surah ghafir. Ya nah, jadi surah ghafir ini di, juga dinamakan surah mukmin eh, mengandungi kisah seorang mukmin dari kerabat Firaun dan pembelaannya terhadap Nabi Musa alaihi eh. salam jadi anda boleh lihat daripada ayat 27 di mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang dialognya Nabi Musa alaihi salam Eh, Nabi Musa AS mengatakan kita ingat bagaimana penyerahan Nabi Musa kepada Allah SWT. Inni uzdu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yaumil hisab. Inni uzdu bi rabbi aku serahkan eh, kepada Allah SWT telah disampaikan telah di telah di apa tu di diberikan penjelasan kepada Firaun eh, namun aku berserah diri eh ketika Firaun itu menggertak Nabi Musa alaihi untuk membunuhnya Nabi Musa mengatakan aku menyerahkan diriku kepada Allah Subhanahu wa taala eh di depan orang yang sombong orang yang mutakabir yang mana tidak beriman kepada yaumul hisab okey jadi kemudian kita dapati di dalam surah ini eh sangat panjang lebar diceritakan bagaimana dakwahnya Eh, seorang ahli kerabat Fir'aun sendiri eh, yang menyembunyikan keimanannya kepada kepada Firaun dan dengan sebab dia itu uh, Nabi Musa itu tidak dibunuh oleh Firaun ketika itu eh dan dia dia, dia di antaranya dia mengatakan kenapakah perlu engkau membunuh orang yang sekadar dia mengatakan Tuhan aku adalah Allah pasal tu je kau nak bunuh dia eh, jadi dia lihat jadi dekat sini eh surah ghafir ini mengetengahkan kepada kita method di antara yang uh, apa tu kita panggil kaedah ataupun pendekatan yang digunakan di dalam mesej dalam menyampaikan dakwah eh antaranya dengan menggunakan logik akal okey kemudian Kemudian dengan menggunakan method uh, apa tu uh, perasaan eh maknanya dia kata pada kaumnya eh, sesungguhnya aku sangat prihatin uh, tentang apa tu tentang keselamatan keselamatan kaumku eh uh, maka ikutlah eh, ikutlah yang benar eh, jangan ikut yang orang yang melakukan apa tu keburukan melakukan kezaliman pasti kesudahannya adalah kezaliman juga eh nah jadi kemudian dibawakan pula kesan sejarah kaum-kaum yang yang telah apa yang telah berlaku kepada kaum-kaum terdahulu. Jadi ini semua adalah method yang dijelaskan di dalam surah Ghafir ini eh, sebagai suatu panduan kepada kaum muslimin eh, untuk kita memperbagaikan dalam mesej dakwah kita eh, tengok kepada siapa yang kita seru eh, tengok pada siapa jadi maknanya menggunakan kaedah-kaedah yang pelbagai eh, di dalam di dalam menyeru manusia kepada Islam dan kita ada lihat pengakhiran surah ini mengajar manusia untuk menyesal sekiranya tidak bertaubat. Eh, maknanya betapa menyesalnya seseorang itu kalau Allah Subhanahu taala telah memberikan tempoh kepada mereka namun mereka tak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, jadi kita lihat di sini banyaknya berdoa dan memohon petunjuk petunjuk Allah apabila berdakwah jadi ini di antara kunci yang diajar oleh Allah dalam surah ghafir ini dalam kita berdakwah banyakkanlah menyerahkan diri kepada Allah mohon petunjuk daripada Allah jangan sekali-kali kita sombong jangan sekali-kali kita riak dengan apa yang kita lakukan banyak berdoa banyak bertawakal kepada Allah minta petunjuk Allah itulah dia kunci kejayaan dalam setiap dakwah. Baik seterusnya Eh? Sebenarnya eh, sekarang ni kita nak masuk babak di mana eh? Surah Ghafir sebenarnya adalah permulaan surah Hawamim Iaitu tujuh surah yang dimulakan oleh Allah SWT dengan kalimat Hamim eh? Jadi ia bermula daripada surah Ghafir Kemudian surah Fusilat turun-turun-turun tujuh yang berderet Ghafir, Fusilat, Surah Az-Zuhruf, Dukhan, Jasiyah, Al-Ahqaf. Okay. Jadi itu sebab itu kumpulan surah-surah ini dinamakan surah-surah Hawamim eh, yang dimulai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan dengan kalimah Hamim. Okay. Dan kita akan dapati persamaan tujuh surah ini di mana ketujuh-tujuh surah ini turun di Mekah eh, dan bagaimana susunannya di dalam Al-Quran itu begitulah Penurunannya kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan para ulama mengatakan bahawa surah-surah Hawam ini turun ketika uh, kemuncak eh, kemuncaknya konspirasi dakwah kepada Rasul konspirasi untuk membunuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang ingin dilancarkan oleh golongan kafir Quraisy golongan penduduk Makkah yang ingin eh, meng ingin menghentikan dakwah Islam eh, di di Mekah. Eh jadi ini iaitu ianya berlaku sekitar tahun ke-10 baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berdakwah di di Mekah. Eh, jadi maknanya dah dah tinggal beberapa tahun lagi sebelum perintah Allah Subhanahu wa taala menyuruh Rasulullah untuk berhijrah ke Madinah. Yeah. Jadi insya Allah kita akan uh, maknanya mengembangkan lagi apakah isi kandungan surah fusilat ini, yeah, di mana kita lihat kebanyakan ketujuh tujuh surah eh, hawamim ini, matlamat utamanya adalah menunjukkan kehebatan Al Quranul. Karim kebesaran eh, kebesar, kebesaran Al Quran Karim jadi memang sangat sesuai untuk kita menjiwai tujuh surah Hawa ini ya, di dalam bulan Ramadan yang mulia ini Insya Allah sama-sama ya, kita akan meneruskan pengajian mengenai surah Fusilat ini pada esok hari ya, di mana Insya Allah saya akan berkongsi kandungan yang lebih lanjut lagi mengenai surah Al Fusilat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في خس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر Alhamdulillah banyakkan kita bersama banyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat yang berbahagia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua dan saling doakan mendoakan antara satu sama lain. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan semua ibadah kita dan ya, semua amalan kita di bulan Ramadan ini. Amin ya rabbal alamin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.